Pada Ahad lepas telah berlangsung satu majlis pelancaran untuk Kaki Services Sdn Bhd yang merupakan sebuah syarikat e-hailing pertama di Sabah berasal dari Tawau. Majlis dilancarkan oleh Yang Berhormat Dato' Nizam Abu Bakar Titingan selaku pembantu kepada Ketua Menteri Sabah merangkap Adun Apas. Majlis turut dihadiri oleh para tetamu jemputan yang terdiri daripada pemimpin-pemimpin tempatan, para pemandu e-hailing serta masyarakat Tawau. Majlis diserikan dengan gimmick pelancaran dan persembahan tarian daripada murid sekolah SK Muhi Baraya dan SK Tanjung Batu Keramat. E-hailing ini akan terus memberi sokongan kita kepada Kaki Services Sdn Bhd kerana inilah satu-satunya e-hailing yang berasal ataupun produk daripada Tawau yang diusahakan oleh rakyat Sabah yang ada di Tawau ini. Jadi sudah semestinya kita memberi sokongan dan dukungan dan kita berharap agar Kaki Services ini dapat memberi perkhidmatan yang terbaik. Menurut Encik Faisal Lin atau Michael Lin selaku pengarah urusan Kaki Services, beliau menekankan tentang harga mampu milih bagi pengguna dan menjaga kebajikan para pemandu. Murah berbanding dengan yang ada di luar. Yang satu lagi, bagi untuk kita punya pemandu, kita mesti orang bersatu untuk membangunkan ini Kaki Services Sdn Bhd di Tawau. E-hailing ini membuat sesuatu yang boleh bilang orang menjaga kebajikan sebagai driver, menjaga keselamatan penumpang dan juga